Allahu Akbar. Allahu Allahu Akbar. Sujud. Allahu Akbar. Subhanallah. Allahu Akbar. Rabbi gfirli warhamni wajburni warfani wahdini warzukni. Allah lagi. Sujud lagi. Allahu Akbar. Tok, atahiyat. Gini. Gini. Ini atahiyat. Oh Allahu Akbar. Sujud. Allahu Akbar. Sujud lagi. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Hop. Wah, itu mah lain salat silat itu mah. Allahu Akbar. Lagi. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Nah sujudnya kak kencak kakak tuh. Kemana we? Sok, kemana lah, kemana deh? Sok, kiblatnya rek kemana we? Sok. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.